mereka cadangkan gunakan one channel system yang sedia ada di Indonesia supaya kita buat pasal ini. Kita gunakan melalui KEDIC, kita gunakan sistem made online di mana Indonesia berpendapat mereka tiada pengetahuan pekerja asing daripada Indonesia masuk sebagai pelancong dan akhirnya dikeluarkan permit oleh Malaysia. Maka mereka tiada maklumat pekerja mereka masuk ke dalam negara kita. Maka dengan adanya one channel system daripada Indonesia, mereka tidak dapat sempat memantau.